Boleh ajar saya makeup-makeup untuk suri rumah yang kat rumah, please? Boleh, sayang. All women are working women tau, including suri rumah. Jangan pandang rendah ya dengan suri rumah. They are the marvels of the family tau. Even though duduk rumah, kulit kena sentiasa jaga. That's why you kena pakai calendula oil ni tau. Dalam ni ada 5 jenis minyak. Chia seed oil, tea tree oil, rose essential oil, jojoba oil, argan oil, ha. Minyak ni sangat bagus eh, untuk cerahkan kulit, lembapkan kulit, anti jerawat, awet muda, anti penuaan. Tak payah pening-pening, bangun pagi terus mandi, terus pakai ya minyak ni. Senang kerja. Kening simple, just sikat-sikat kat atas guna brow gel. Even duduk rumah je pun kena sentiasa kelihatan cantik ya, for the sake of mental and emotion health. So that you ada self-confidence, that's why I nak recommend you guna this magic powder from Kina X House Cosmetics. Kenapa nama dia magic powder? Sebab dia 5-in-1. Dia boleh jadi sebagai foundation, powder, concealer, sunscreen dan juga treatment untuk skin kita. Bagusnya compact powder ni, dia boleh kurangkan minyak, kecikkan pores, cerahkan kulit, lembapkan kulit dan sesuai untuk semua jenis skin type. For my skin, I guna code neutral. Sponge dia kena basahkan dulu tau. And then ambil sikit produk. And then swipe. Nampak tak beza dia? Macam pakai foundation kan? Texture sangat lightweight dan sangat comfort dekat skin ya. And it's a multi-purpose compact powder, itu yang pentingnya. Powder ni mesra wuduk, senang nak remove. Ui, best ni tak bercapuk pun. Untuk mata, I ambil code medium sand and apply dekat hujung-hujung kelopak ni je. And then letak kat hidung sikit untuk efek mancung. Perfume jangan lupa. Dah cantik mestilah kena wangi.